saya datang dengan tujuan yang baik. Di atas madat Tengku Abdul Rahman untuk membuat rundingan. Rundingan apakah itu? Rundingan yang saya maksudkan ialah ke arah mencapai kemerdekaan dan menghalau British dari tanah Melayu. Pada 30 September, Tengku mengumumkan kesediaannya untuk bertemu Chin Beng. Suasana yang saya lihat pada hari pertama, kedua, itu sebelumnya. Rakyat sudah tahu apa kemauan Tengku. Dan rakyat sudah tahu Jinping akan keluar uh, Tiga orang wakil Parti Komunis Melayu akan keluar Untuk menaik Jinping di sekolah uh, Di Baling itu Tentang syarat-syarat pengampunan Tersebut Ianya adalah berbeza dengan yang lepas Tan Cheng Lo Menambah Yang setiap orang mestilah bertanggungjawab Menjadi rakyat yang baik Datuk ada Apa yang nak diperkatakan? Kebanyakan anggota PKM adalah bangsa Cina. Orang Cina juga lah yang banyak sekali menderita sepanjang 8 tahun darurat berlangsung. Sebagai orang Cina, kita sangat mengharapkan keamanan dicapai dan peperangan ini diberhentikan. Manifesto PKM ada menuntut kebebasan kebebasan untuk bersuara, kebebasan untuk mengadakan pergerakan dan juga hak-hak kemanusiaan. Kami sememangnya sedang melaksanakannya. Sekarang ni, bagaimana dengan tawaran pengampunan tersebut? Chin Peng bertanya kepada Tunku, apakah maksud taat setia kepada tanah Melayu? Tunku menjawab, Komunis mestilah meninggalkan aktiviti ganas mereka. Komunis juga mesti patuh kepada raja sebagai pemimpin mereka. Contohnya, mogok yang dilancarkan untuk menuntut sesuatu yang mana ianya adalah bertentangan dengan kehendak undang-undang. Dan kamu juga mestilah mempertaruhkan taat setia kamu kepada Raja Tanah Melayu Taat setia bermaksud uh, hormat kepada kebajikan rakyat uh, menjaga keharmonian antara kaum dan uh, berusaha mencapai cita-cita uh, melalui cara yang sah Di sisi undang-undang letakkan senjata jauhkan kebencian. Marshall mengatakan, mereka mesti tak setia kepada kerajaan serta patuh kepada perlembagaan demi kebajikan awam. Chin Peng mula bercakap tentang pengiktirafan terhadap Parti Komunis Melayu. Beliau ingin tahu apakah dengan meninggalkan aktiviti komunisme bermakna Parti Komunis Melayu perlu dibubarkan. Boleh saya tahu? Adakah meninggalkan kegiatan komunis ini bermakna PKM mesti dibubarkan? Ya. Meninggalkan kegiatan komunis bermakna kamu mesti membubarkan PKM. Boleh saya tahu? Sekiranya ada sebarang cadangan membina daripada kerajaan. Kamu mesti keluar dan cuba hidup bersama-sama dengan masyarakat umum. Letakkan senjata kamu Terima syarat-syarat pengampunan Kenapa tidak berhentikan saja peperangan? Sebabnya Sebagai anggota PKM Kami masih percaya kepada ideologi kami Sesiapa pun tidak boleh Memaksa kami meninggalkan ideologi ini Sebagai rakyat Kami mempunyai kebebasan berfikir tetapi kerajaan tidak mahukan ini semua. Kamu kata biar rakyat yang menentukan sama ada untuk memilih ideologi kamu atau kami. Saya tidak ragu-ragu. Seandainya kamu menyertai pilihan raya, saya yakin rakyat akan memilih cara kami. Kami datang ke sini dengan ikhlas dan mahu masalah diselesaikan. Saya sudah jelaskan tadi. Kami tidak dapat menerima syarat-syarat pengampunan itu kerana ia menuntut supaya PKM dibubarkan. Saya tidak fikir kami akan mengiktiraf PKM. Chin Peng menegaskan yang Parti Komunis Melaya tidak bersedia untuk meninggalkan ideologi mereka. Tunku mengatakan, ideologi komunis tidak selaras dengan kepercayaan umum masyarakat. Komunis perlu mengikut cari hidup yang diterima majoriti. Dengan itu, beliau tidak bersedia untuk mengiktiraf parti komunis Melaya. Persoalan yang saya timbulkan tadi adalah yang paling mustahak. Adakah kamu bermaksud jika PKM tidak diiktiraf, Maka kamu akan terus menyebarkan rasa uh, kebencian dan keganasan. Itulah yang susahnya. Kami tidak maksud jika PKM tidak diiktiraf, maka darurat akan berterusan. Dan kami pula yang akan dipersalahkan. Apa lagi kalau bukan itu? Apa lagi? Adakah kamu nak katakan bahawa jika PKM tidak diiktiraf, maka darurat akan diteruskan? Dan jika rakyat menderita Dan kami pula yang akan disalahkan Kamu sendiri mengatakan keganasan tidak akan menghasilkan apa-apa Sudah 8 tahun kamu berjuang Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Semua orang sesak Apa yang tercapai? Kalau darurat berpanjangan, jangan salahkan satu pihak saja. Kami sedar peperangan menyebabkan kesengsaraan. Persoalannya, melalui cara mana kita akan dapat tamatkan darurat atau peperangan? Berhenti saja peperangan. Dan buktikan kesetiaan kamu kepada tanah Melayu dan cuba masuk ke dalam masyarakat seperti orang lain. Itu saja caranya. Adakah kami mesti bersumpah kepada kerajaan yang kami tidak lagi berpegang kepada ideologi komunis. Bukan bukan ideologi tetapi kegiatan terutamanya kegiatan yang memaksa orang ramai untuk menerima ideologi kamu. Kami tidak mahu menyertai parti politik lain. Sebab itulah kami mahu soal pengiktirafan ini diselesaikan. Saya sudah katakan kami tidak akan menerima ideologi komunis di negara ini kerana ianya berasaskan pembunuhan, keganasan dan segala punca keburukan. Itulah sebabnya maka kami tidak dapat mengiktiraf PKM di negara ini. Adakah perkara yang kita bincangkan ini mesti diluluskan oleh kerajaan British? saya akan buat keputusan. Dan jika Encik Marshall bersetuju, itu sudah memadai. Chin Peng sekali lagi bertanya tentang pengiktirafan terhadap Parti Komunis Melayu. Tunku bertegas tidak akan mengiktiraf Parti Komunis Melayu. Chin Peng berkata, beliau bimbang jika ahli parti komunis Melaya yang menyerah diri mesti ditahan untuk disoal siasan. Kita sudah pun mengatakan tidak akan mengiktiraf PKM. Ada apa-apa lagi? Kami suka sekiranya dapat membincangkan lagi hal tentang pengiktirafan PKM kemudian nanti. Terpulanglah. Kamu boleh bercakap tentang hal lain terlebih dahulu. Adakah kerajaan British menjamin sepenuhnya untuk memerdekakan Tanah Melayu? Ya. Mereka telah pun memberi jaminan yang kita akan mendapat kemerdekaan. Betulkah jaminan itu? Sekiranya saya gagal untuk mendapatkan kemerdekaan, saya akan ditendang keluar daripada parti. Perhimpunan Agung AMNO telah meluluskan usul supaya kita mencapai kemerdekaan sebelum 31 hari bulan Ogos 1957 maksudnya soal keselamatan dalam negeri akan ditangani oleh kerajaan yang dipilih rakyat itulah yang akan saya dapatkan di England nanti sebelum kita merdeka kamu kata kalau kami teruskan perjuangan bersenjata usaha ke arah kemerdekaan tetap jalan bagaimana kalau kamu menyebabkan darurat berterusan, pergerakan orang ramai akan dihadkan di tempat-tempat tertentu. Kaum lelaki akan ditahan di kem tahanan dan makanan akan dicatuh. Chin Peng mengakui pendapat mereka berbeza. Sekali lagi beliau berkeras bahawa Parti Komunis Melayu mestilah diiktiraf. Mereka juga tidak mahu ditahan di soal siasat atau hanya dibenarkan bergerak secara terbatas. Boleh kita kembali kepada soal pengiktirafan PKM. Saya harapkan penjelasan yang lebih lengkap lagi. Saya tak tahu nak kata apa lagi. Tanah Melayu tak sama seperti Indonesia. Di Indonesia, tiada masalah di antara kerajaan dengan parti komunis malahan parti komunis dibenarkan untuk bertanding di dalam pilihan raya di sana tiada perbezaan di antara komunis Cina dengan Indonesia kerana mereka sama-sama berjuang untuk membebaskan Indonesia daripada penjajahan Belanda adakah masalah berhubung tak setia terjadi kerana anggota PKM di tanah Melayu kebanyakannya orang Cina? Ya. Tidak. Tidak semestinya. Contohnya di Singapura. Kita ada kerajaan yang dipilih oleh rakyat. 76% adalah berbangsa Cina. Kami tetap menganggap ideologi dan kegiatan kamu sangat berbahaya. Katakan kami terima cadangan kamu iaitu PKM tidak akan diiktiraf. Kalau kami keluar dari hutan, apa yang akan berlaku? Kamu akan ditahan untuk disoal siasat. Tapi kami tidak mahu dilayan seperti banduan di penjara. Kamu tidak akan ditahan di dalam penjara. Kami akan adakan kem-kem khas untuk kamu bagi memudahkan soal siasat. Selama manakah kami akan ditahan? setakat yang diperlukan untuk di soal siasat? Tunku menyatakan, yang soal siasat akan dilakukan dengan cepat. Soal siasat itu hanyalah untuk memastikan komunis berjanji menghentikan keganasan dan tak setia kepada tanah Melayu. Chin Peng tidak bersetuju. Katanya demi kemuliaan diri, mereka akan terus berjuang. Terpulanglah. Kami hanya mahu mengambil langkah berjaga-jaga. Bukan hendak meninggi diri. Walaupun kami kurang dari segi kekuatan, kami amat yakin untuk meneruskan perjuangan kami. Tidak kira berapa lamanya. Kami tidak setuju kebebasan kami disekat. Sekiranya PKM tidak diiktiraf, kami juga meminta supaya anggota-anggota PKM dibenarkan mengambil bahagian di dalam politik. Apa lagi? Apa lagi kamu nak? Tiada penahanan, tiada soal siasat. Tunku menjelaskan, jika mereka selesai di soal siasat, mereka boleh bergerak bebas. Mereka juga bebas menyertai mana-mana parti yang diiktiraf. Namun, menubuhkan satu lagi parti komunis dengan nama lain tidak akan dibenarkan. Marshall meminta Chin Peng menimbangkan perkara tersebut dengan waras. Parti Komunis Melayalah yang sepatutnya berkorban dalam hal ini. Uh, Tengku saya fikir sudah merasakan dia sudah dapat apa yang dia mahu. Uh, dalam arti kata, dia sudah memahami uh, kehendak Parti Komunis Melaya pendirian Chin Peng sendiri. So dalam keadaan seperti ini saya fikir Tengku sudah merasa begitu yakin dan apa ini pertemuan itu bolehlah dia akhiri pada bila-bila masa. Tapi mungkin untuk menunjukkan kejujurannya sedikit kepada Chin Peng dia tamatkan pertemuan hari itu dan memberitahu Chin Peng bahawa besok kita jumpa lagi ah sementara ini awak fikirkan apa yang perlu. Jadi pada hari yang kedua itu saya fikir sekarang ini kalau kita melihat dari segi apa ya, Tengku sudah membuat keputusan. Susah membuat keputusan. Okey, kita dengar sedikit lagi apa yang dia cimping mahu cakap dan lepas itu kita tamatkan. Kalau cimping masih juga dengan pendiriannya yang begitu, biar uh, dia dengan pendiriannya dan kita akan menamatkan uh, pertemuan ini dan Tengku merasa confident dia sudah ada. Bahan-bahan untuk digunakan dalam pertemuannya dengan British di uh, London nanti. Chin Peng masih bertegas dalam soal pengiktirafan. Beliau berkata yang mereka tidak akan menyerah diri kerana kerajaan Tanah Melayu termasuklah Singapura, walaupun dipilih rakyat, tetapi bukanlah kerajaan yang bebas memerintah sendiri. Chin Peng berjanji. Parti Komunis Melayu akan segera menamatkan perperangan jika kerajaan yang ada berkuasa penuh terhadap keselamatan dalam negeri dan hal pertahanan negara. Tunku mengatakan, beliau akan membawa kemerdekaan yang penuh sebaik sahaja pulang dari England. Jadi dalam jawapannya bila masuk beranian hari yang kedua yang masuk pintu yang kedua pula dan beranian ini, Jawabnya syaratnya menyerah diri. Ha, bila sebut menyerah diri, itu cimpin cakap kita orang bukan musuh dengan Tengku Abdul Rahman. Kita orang bermusuh dengan penjajah British. Jadi mengapa pula Tengku Abdul Rahman minta menyerah diri? Ha, padahal pada mulanya Tengku Abdul Rahman bukanlah niatnya begitu juga. Oleh kerana masa yang tinggal sedikit saja lagi, saya hendak katakan beberapa perkara. Kerajaan yang ada pada hari ini, walaupun dipilih rakyat, bukanlah kerajaan yang bebas merdeka. Kami akan hentikan peperangan serta-merta hanya jika kerajaan yang ada ini mempunyai kuasa mutlak ke atas hal keselamatan dalam negeri dan pertahanan negara. Adakah itu satu janji? Sebab itulah yang akan saya bawa pulang dari England nanti. Kalau itu berlaku, kami akan segera hentikan pemusuhan dan bubarkan unit senjata kami. Apa maksud pertahanan negara? Pertahanan negara termasuklah mengawal kesemua pasukan bersenjata dalam negara ini. Contohnya, mengawal rejimen Melayu dan rejimen Persekutuan. Adakah sebarang syarat untuk kamu meletak senjata? Soalannya mudah, jawapannya pun mudah. Kalau PKM diiktiraf, anggotanya tidak ditahan dan disoal siasat. Mereka boleh terus meletak senjata tetapi meletak senjata bukan bermakna kami akan menyerahkan senjata kepada kerajaan Kamu nak simpan semua senjata-senjata tu? Kalau PKM diiktiraf Dan tidak disekat kebebasan Mungkin Kami akan serahkan Senjata kami Chin Peng mengulangi Kesediaannya menamatkan permusuhan Jika negara benar-benar merdeka -benar Namun beliau tetap mahu Parti Komunis Melaya Diiktiraf kalau begitu, saya akan umumkan esok bahawa syarat-syarat pengampunan itu terpaksa ditarik balik. Itu tidak menjadi masalah. Saya hendak katakan, terdapat 7 juta rakyat di Singapura dan Tanah Melayu. Komunis hanya kira-kira 3,000 orang. Kita kena dahulukan kebajikan 7 juta orang tersebut. Sama ada kamu yang mengalah atau kami. Sekiranya kamu tidak mau mengalah, pertempuran akan diteruskan. Saya merayu pada kamu. Fikirlah tentang kebajikan orang ramai. Ya. Saya pun tidak mengharapkan hasil yang banyak daripada perjumpaan kita ini. Yang pentingnya kita telah berpeluang untuk membincangkan fikiran masing-masing. Kamu masih ada masa. Saya harap kamu mengutamakan kebahagiaan, kemakmuran dan kesejahteraan rakyat negara ini. Saya harap kamu selesa dan tolong beritahu saya apa yang kamu hendak sebelum saya pergi? Soalnya sekarang bagaimana kami akan dihantar pulang? Seperti mana kamu datang, kamu akan dihantar balik. Baiklah. Itu saja. Chin Peng berkeras lalu menghentikan perbincangan. Tunku berpesan agar Chin Peng memikirkan kepentingan keamanan, kemakmuran dan kebahagiaan seluruh rakyat. Parti Komunis ternyata tidak dapat menerima tawaran Tunku. Akhirnya, Chin Peng dan rakan-rakannya dihantar balik ke Klian Intan. Mereka terus menghilang di hutan menuju ke selatan Thailand. Ha, itu masalahnya gagal. Lepas itu perundingan itu gagal. Perundingan baling gagal. Sebab kata-kata. Bukan di kalangan suara khabar saja dalam TV. Dalam kampung. Oh, Bersih Orang cakap gagal, gagal. Ha? Gagal. Pada 8 Februari 1956, Tunku menarik balik tawaran pengampunan kepada komunis. Tunku mengatakan beliau tidak akan bertemu lagi dengan pihak komunis kecuali mereka bersedia menyerah diri. PKM bagaimanapun tetap berusaha berkali-kali untuk menyambung rundingan damai dengan Tunku. Mereka masih meletakkan syarat supaya diberi kebebasan hidup dan berpolitik sebagaimana rakyat biasa. Mereka juga meminta jaminan supaya tidak dihukum. Namun, Tunku tidak sedikit pun melayan perlawanan mereka. Kalau kita melihat daripada perkembangan setelah uh, sidang baling ya, setelah pertemuan baling itu kita melihat bagaimana Tengku uh, begitu yakin apa dia apabila dia pergi ke London dalam perundingan kemerdekaan. Dan Tengku sampai boleh Uh, mendapatkan persetujuan daripada British bahawa kemerdekaan Tanah Melayu boleh uh, diisytiharkan pada 31 Ogos tahun 1957 walaupun mulanya Tengku tidak begitu yakin dan British tidak begitu mahu bersetuju tapi bila, bila British melihat Tengku sudah membuktikan uh, kemampuannya untuk menghadapi Jinping, menemui Jinping dan menggunakan isu Jinping itu British sudah tidak dapat Uh, tidak apa berdoa dari lagi. Jadi saya kira Tengku uh, balik daripada London, dia terus uh, terbang ke apa itu ke Melaka. Saya di sana juga waktu itu. Waktu dia ni tidak mengistiharkan keputusan uh, perundingan di London. Uh, tengku mengatakan bahawa sekarang kita sudah dapat janji daripada British bahawa Tanah Melayu akan merdeka pada 31 Ogos 57 insyaallah kata dia kalau boleh ya tunggu kemudian ke London British memberi 18 persetujuan 18. yang tanah Melayu Ini akan mendapat tahun kemerdekaan tahun pada 31 Ogos 1957 Tunku telah membuat sejarah dengan kemenangannya Tunku kembali ke tanah Melayu negara mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957 dan Tunku dilantik sebagai Perdana Menteri. dengan nama Allah yang maha murah lagi maha kesian ini, saya atas nama rakyat Melayu mengisytiharkan bahawa kemerdekaan penuh persatuan tanah Melayu di dalam Commonwealth menurut perjanjian yang telah dicapai di London akan dilaksanakan pada 31 hari bulan Ogos tahun 1957. Bahagum. Beliau menemui janji mendapatkan hak mentadbir sendiri soal keselamatan dan keamanan negara. pada bulan November 1957 Chin Peng mencadangkan untuk berjumpa lagi dengan Tunku. Tunku bersetuju untuk mengadakan mesyuarat awalan sebagai persediaan untuk bertemu kali kedua. Pekan Kroh dicadang sebagai tempat perjumpaan itu. Walau bagaimanapun, Chin Peng masih tidak menerima syarat untuk menyerah diri perjumpaan itu gagal diadakan. Parti Komunis Melaya beransur lemah. Kerajaan Melaya memperhebatkan operasi terhadap PKM. Akibatnya, komunis terpaksa berundur jauh ke utara dan berkumpul di sempadan Thailand. Pada 31 Julai 1960, Kerajaan Tanah Melayu mengumumkan tamatnya darurat setelah 12 tahun berlarutan. Komunis bukan lagi ancaman kepada negara. Chin Peng mengistiharkan tamatnya perjuangan bersenjata Parti Komunis Melayu pada tahun 1989 di Thailand. Ketika itu, ahli Parti Komunis Melayu adalah sekitar 1,100 orang. Pada 2 Disember 1989, Kerajaan Malaysia dan Parti Komunis Melayu telah menandatangan perjanjian damai di Hat Nyai, Selatan Thailand. Parti Komunis Melayu telah diwakili oleh pengerusinya Abdullah Sidi, setiausaha agungnya Chin Peng dan Rashid Maiden selaku anggota Majlis Pusat Parti Komunis Melaya. Kerajaan Malaysia pula diwakili oleh Ketua Setiausaha Dalam Negeri, Datuk Wan Sidik Wan Abdul Rahman, Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Hanif Omar dan Panglima Angkatan Tentera Tan Sri Jeneral Muhammad Hashim Muhammad Ali perjanjian ini telah menamatkan perjuangan bersenjata Parti Komunis Melaya selama 41 tahun. Begitulah akhirnya perjumpaan Baling 1955. Ternyata ianya gagal membawa kata sepakat. Seandainya perjumpaan Baling berjaya mencapai kata sepakat antara kerajaan dan PKM, darurat tentulah dapat ditamatkan sejak awal lagi. Negara tentunya dapat menyelamatkan nyawa mereka yang tidak berdosa, harta benda serta wang yang sepatutnya digunakan untuk pembangunan. Ha <laughs> ha.